Gray. Red. Brown. Gray. Yellow. Brown. Blue. Brown. Gray. Blue. Gray. Purple. Blue. Yellow. Purple. Black. Yellow. Green. Orange. Blue. Orange. Yellow. Blue. Red. Yellow. Black. Pink. Purple. Blue. Pink. Blue. Purple. Red. Gray. Yellow. Brown. Pink. Red. Green. Gray. Brown. Blue. Brown. Orange. Black. Brown. Purple. Brown. Pink. Green. Gray. Pink. Blue. Yellow. Orange. Brown. Gray. Black. Orange. Yellow. Gray. Orange. Brown. Gray. Brown. Purple. Orange.